Kita ni dekat Dakota tau. Dakota Estate. Nearest is Dakota MRT. Okay, paling dekat ni Dakota MRT. Old Airport Road, nampak Old Airport Road. Dan juga Jalan 3 by Old Airport Road. Kat sini ada NTC dia. Aku sampai lambat kerja. Jalan sini boleh tak? Kat sini lah. Jalan 3, Jalan 4, okay. Block 21 Old Airport Road. The Hawker Center. In front there is, depan tu Old Airport Road. The other Hawker Center is on renovation eh. Yang sana tengah renovation. Baik aku tinggalkan kat sini. Block 21 Old Airport Road. If you walk past here, kalau awak jalan kat sini, you walk past here, you will never notice lah, there's a Malay shop here. Kalau awak jalan, awak takkan notice kat sini satu kedai Melayu. Ni pasar dia eh. Old Airport Road, wet market. And this is the shop. Telur ikan goreng. Sambal goreng. Sambal kerang. Ini sambal kerang. Okay, pun tak ada. Dia 9 pagi, 9 o'clock in the morning. Okay, 2 o'clock. Okay, kita lain kan. Apa ni? Sambal goreng batu. Sambal goreng. Jadi ni. Sambal lah. Nasi kampung jalan 3. Jalan adalah Muslim own. Alamak, kau tengok orang dia. Datangan asi Mak Yoyo. Goreng ayam fresh. Ini rebus ayam goreng. Alamak. Terima kasih sis. Bye. Pagi-pagi telurkan goreng. And sambal kerang dia. Memanggil-manggil. Memuja-muja eh. Tutup sih, hari apa tutup? Hari Minggu tutup eh, Monday to Saturday open. Pagi sampai? 1.30. Oh, lepas lunch habis lah. Oh, tengok orang lawan nun. Haa, apa tengok. Kita bismillah dulu eh. Ha, okay. Today, wow, kedai tu. The mie goreng. The mie goreng is really the calling. So, bismillahirrahmanirrahim. Tak dengar lagi aku cakap bismillah. Tak dengar tu pekak. Dah lah, tak lama lah tu kalau tak dengar. Ah, those who never heard me pray or say the magic word means your day is coming. Mi goreng dia laku. The mi goreng ah. This is the last few straw. Almost gone. I managed to catch one box. Selamat dapat satu. Mi goreng dia very the macam-macam rumah boleh masak eh. Ada piece cake. Ada timun, coffee steak, cucumber, fried shallots, bawang goreng, telur satu biji, one piece of sunny side up, eh, telur mata lembu. This is the magic. Bismillah. Awak nampak tak? Telur ikan goreng. Fried fish roll. Favorite. Memang favorite. Berapa eh? How much?
I don't know, aku tak tahu. Nah, memang free. Memang aku makan free. This one is free. I want to pay, saya nak bayar. Dia tak kasih. She don't let me pay. Huh? Kita ni jadi manusia. When we are human, as a human, you need to be nice to people. Awak mesti nak baik dengan orang. Komentar tu mesti nak kena elok-elok. Huh? You need to comment all the nice thing, all the good words. Be nice to people. Not like haram cara gitu ha, kan dah keluar. So be nice to people. Kita baik dengan orang, kita tolong orang. Kita, tempat ni very dah terselit. If I never tell you, you also don't notice. Morning a lot of Chinese come and buy this Malaysia. Pagi-pagi orang Melayu, orang Cina pun ramai. Orang Melayu jangan cakap lah, makcik-makcik kat situ kan. Aku nak bayar dia tak kasi. I want to pay, she don't let me. So, kau jealous? I'm working lah. I got all the money to pay in this world. But the big point is, if you are nice to people don't want to accept your money. No matter what you do, dalam apa-apa, segi apa-apa pun awak bikin, kalau awak baik dengan orang, orang akan baik dengan awak, insyaAllah. Terutama sekali Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu akan menyayangi anda. He knows, God knows that how, what kind of person you are. For whatever reason, you get it for free. This prove a point that what kind of person you are. Ini menunjukkan awak ni orang macam mana, hati awak macam mana. Okay, alhamdulillah, I'm thank God for all this, you know. Thank God. You see my blogging, awak tengok saya blogging macam-macam. Saya masak, saya share recipe. I cook, I share recipe. There is nothing that I hide. Saya tak simpan. Saya tak ada selit-selit, tak ada magic-magic, no. Okay, all I give. Semua saya kasih. For what I want to keep? Siapa nak simpan resepi? Nak sembunyikan sesuatu? No point, because your next generation, awak punya keturunan yang akan datang ni, tak akan dapat resepi yang original. So, kesian kepada mereka. Seek some sympathy for all your next generation. I'm not only talking on behalf of all the Malays and everything. Whoever you are, Chinese, Eurasian, Baba, Peranakan, please don't hide your recipe. Teach them now while you still alive. Awak tunjuk ajar dengan orang bila masa awak ni ada, masih hidup. You don't know tomorrow, besok pun, later also you can go away. You can go anytime. God want to take you, go anytime. Adios. Terima kasih ya sis. Masakan apa? Masakan kampung Is it? Masakan kampung shop is it? Ada mie goreng. Tadi macam-macam barang ada. I thought so many things. Macam-macam lauk Tapi because Queue dia panjang, I cannot wait because I got to come to work. Saya tak boleh tunggu sebab kerja. Okay, so datanglah support. Sunday close, tutup pada hari Minggu. Monday to Saturday 7 a.m. until 1:30 p.m. Sunday close. Block 21 Old Airport Road by Jalan 3. Alright, Asis, terima kasih. Thank you so much.
abang yang goreng ayam tadi, terima kasih awak acknowledge saya. Terima kasih banyak-banyak. Allah tu murahkan rezeki awak ai kasih saya makan ni. All Airport Road. All Airport Road. Ada kapal terbang.